polis Brifil seramai 8 pegawai dan 25 anggota telah menjalankan satu operasi pematuhan PKPB seperti mana yang telah diumumkan oleh kerajaan di kawasan Jalan Telawi Bangsa. Hasil operasi pematuhan pada malam ini, kita dapati kebanyakan pihak memang mematuhi peraturan-peraturan, namun terdapat segelintir yang masih ingkar, di mana kita telah membuat kompaun sebanyak 5 kompaun pada hari ini atas pelbagai kesalahan, antaranya tidak menjaga penjarakan sosial, tidak mendaftar dalam My Sejahtera ataupun buku panduan pendaftaran, dan juga ada yang tidak memakai mask, tidak mempunyai mask langsung bila memasuki satu-satu premis. Di samping itu, kita juga telah menangkap satu lelaki berusia 25 tahun yang cuba menghalang ataupun mencampuri urusan pihak polis dengan mempertikaikan tindakan-tindakan yang diambil dan tidak membenarkan untuk pihak polis menjalankan pemeriksaan tersebut. Jadi kita telah bawa balik dan tangkap di bawah Seksyen 186 Kanun Kesiasan, iaitu menggalang pejabat awam. Operasi ini dijalankan serentak di 7 buah balai lain yang berada di dalam pentadbiran daerah Brifil. Kita akan teruskan pemeriksaan pematuhan ini sehingga selesai ataupun sehingga tamat PKPB dan juga arahan-arahan lanjut yang disampaikan oleh pihak kerajaan.